Ya, rantau panjang. Terima kasih Datuk Seri Yang Tua. Soalan tambahan saya. Saya ingin tahu apakah pencapaian syarikat terutama di kalangan Bumi Putra sama ada di peringkat domestik ataupun international. Dan setakat ini apakah program-program yang telah dilaksanakan untuk meningkatkan lagi pencapaian terutama di sudut PKS dan sebagainya dalam bersaing dengan pasaran ya, apa dengan cabaran industri yang ada pada hari ini. Minta penjelasan. Pencapaian kalau kita lihat di seluruh Malaysia ini kita ada sejumlah 907,032 entiti perniagaan. Ini yang kita panggil sebagai perusahaan kecil dan sederhana. 907,032. Dalam banci kita setiap 5 tahun sekali jumlah usahawan Bumi Putra ini dari segi peratusan meningkat 2% setiap kali diadakan bancian. Sekarang ini jumlah perusahaan kecil dan sederhana Bumi Putra ialah 38% daripada keseluruhan 907,032. Selain daripada itu, pencapaian ada angka-angka yang detail daripada angka-angka yang telah kita berikan grant dan juga pembiayaan. Saya ingin maklumkan di sini bahawa pada bajet 2018 tidak pernah dalam sejarah Yang Amat Perdana Menteri mengumumkan satu bantuan yang cukup besar iaitu 22.2 bilion ringgit dalam bentuk grant dan juga pembiayaan kepada perusahaan kecil dan sederhana daripada seluruh negara, daripada pelbagai kaum boleh mendapatkan grant dan juga boleh mendapatkan pembiayaan itu. Saya juga ingin maklumkan di sini kita akan mengadakan satu himpunan usahawan Bumi Putra besar-besaran pada 30 dan 31 Mac ini di Aziata Arena ataupun stadium tertutup Bukit Jalil pada hari Jumaat dan Sabtu ini akan menghimpunkan 14,000 usahawan Bumi Putra dalam satu himpunan bersejarah kali pertama seumpamanya, dan akan dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Saya dengan ini menjemput semua usahawan Bumi Putra di luar sana yang mendengar siaran ini, datang jangan tak datang pada 30 dan 31 hari bulan, dan kita akan mengadakan begitu banyak aktiviti dalamnya, termasuklah apa yang kita panggilkan sebagai Young CEO Summit ataupun sidang kemuncak CEO muda selain daripada himpunan usahawan Bumi Putra itu. Di situ kita juga akan mempromosikan segala bantuan-bantuan yang dibuat oleh kerajaan. Ada 230 gerai yang bermacam-macam dan ada juga 50 food truck. Selain daripada kita akan memberikan anugerah usahawan Bumi Putra kepada wanita, kepada belia dan juga ikon usahawan Bumi Putra. Segalanya ini, Datuk Sri Yang Pertua, segala apa yang saya sebut bantuan-bantuan tadi itu, kita boleh lihat dalam dua portal. Yang pertama portalnya business.com.my, B-I-S-N-E-S-T, business.com.my. Satu lagi portal smehub.gov.my. Jadi kalau kita nak tanya di mana dapat grant dan segala bantuan ini, lihat business dan juga SME Hub. Terima kasih. Ya, ada kerana